bila kita buat bisnes GYE, bisnes yang kita tengah buat, tolong GYE. Alang-alang nak buat bisnes, buat dengan sepenuh hati. Buat dengan sepenuh hati. Buat dengan seikhlas mungkin. Sebaik-baiknya buat bisnes ni macam bisnes kita. Buat macam bisnes kita. Walaupun kita bukan founder, tapi kita adalah founder kepada bisnes kita sendiri. Ada orang malu buat bisnes tapi malu nak share dengan orang. Malu nak bagi tahu orang yang dia tengah buat bisnes. Paling sedih, malu nak mengaku buat bisnes AG. Mami tak malu eh. Siapa kenal Mami, you all boleh kenal Mami daripada kereta Mami, you boleh kenal. Daripada jauh orang dah nampak dah. Sebab apa? Mami letak stiker AG terpampang. Ketiga-tiga semua ada stiker AG. Okay? Kenapa nak malu? Sepatutnya kita tak perlu malu dah. AG hari ni dah orang kata apa, dah sama-sama hebat dengan company-company lain. Dah pecah market lebih 30 buah negara kot. Tak perlu takut, tak perlu nak malu-malu dah. Okay? Seterusnya, buat bisnes be genuine. Be genuine. Buat bisnes kena jujur. Buat bisnes kena beretika. Tolong jaga benda ni. Tolong, tolong, tolong sangat. Tolong jujur dan beretika. Cerita benda betul. Cerita benda apa yang kita buat. Jangan cerita benda yang kita tak buat. Jangan tokok-tokok tambah. Jangan reka-reka cerita. Benda tu tak bagus. Okay? Jangan reka-reka cerita untuk bagi sedap. Jangan tambah-tambah. Jangan janji bulan dan bintang. Ramai hari ni orang bila buat bisnes suka janji bulan dan bintang. Kau join ni, kau dapat ni. Kau join ni, kau dapat ni. Join gini, dapat kereta. Hati-hati dengan janji-janji bulan dan bintang. Okay? Jangan suka janji, tabur janji-janji manis untuk tarik orang. Bahaya. Lagi sekarang orang join sebab janji-janji manis anda. Bila orang join, orang tu ke mana, anda ke mana. Okay? Jangan buat orang terkontak-kanting. Susah hidup. Okay? Tapi kalau dalam bisnes ni, orang cakap macam ni, kalau dalam masakan, kita tambahlah perisa banyak-banyak, makanan jadi sedap. Tapi kalau dalam bisnes, terlampau banyak tokok tambah, orang akan meluat. Orang akan anggap kita ni penipu. Apa yang penting nak sustain dalam bisnes, kita perlu jujur. Jujur sangat penting eh. Okay. Nak buat bisnes, buat betul-betul. Nak bantu orang pun, bantu betul-betul. Niat. Niat lillahi ta'ala. Aku nak bisnes, niat lillahi ta'ala. Aku nak bantu orang pun, niat lillahi ta'ala. Nak buat, buat sungguh-sungguh. Tak nak buat, tak payah buat. Okay? Yang keempat, emosi. Tadi tu tinggi suara sikit, bukan marah eh. Nasihat. Okay? Yang keempat, emosi. Emosi kita kena sentiasa kawal. Kena sentiasa kontrol, jaga emosi. Jangan cepat melata, jangan cepat marah. Okay, jangan cepat sikit-sikit nak marah. Orang kutuk sikit nak marah. Orang sindir sikit nak marah. Mami masa mula-mula buat bisnes, orang yang tahu Mami buat bisnes, orang sindir-sindir je. Jutawan datang. Amin, Mami cakap. Orang lalu lagi, jutawan-jutawan. Amin. Lama-lama orang menyampah. Sebab apa? Yang dia cakap tu doa. Bila orang doa buat baik, aminkan sahaja. Lama-lama dia pendek, dia diam. Tapi kalau dia tak diam, kita anggap itu adalah doa. So, makbul tak doa dia orang hari ni? Dia rasa makbul tak doa orang-orang yang pernah nyindir Mami, yang pernah peli Mami sebelum ni? Okay? Bila orang kutuk, kita diam. Biarkan aja. Kalau customer, kita dah cerita 2 hari, 3 hari, 4 malam. Dia tak nak. Dah penat dah cerita. AJ Sera ni ada kunyit, AJ Sarah ada 5, AJ Sarah ada 2, AJ Sarah ada ni, AJ Sarah bagus untuk itu, AJ Sarah bagus untuk ni. Last-last, saya tak nak. Jangan mengamuk. Jangan sedih. Relax lah. Memang itulah adat bisnes. Okay? Kadang-kadang kita cerita 10 hari 10 malam pun belum tentu closing. Sebab yang buka hati dia, yang jentik hati dia bukan kita. Kita tak mampu buat tu. Tu kerja Allah Subhanahu Wa Taala. So, relax-relax aja. Allah kan ada. Okay? Sebab tu memang orang kata memang itulah adat berniaga. Tak payah nak lawan. Orang nak, okay, alhamdulillah. Orang tak nak, kita next. Ada hari ada sale. Ada hari tak ada sale. Bila tak ada sale, kita dah down. Jangan down awal sangat. Relax, relax. Okay? Relax, relax.